Okey. Susah jalan dulu. Struggle ni. Kalau jatuh ni kalau dah. Okey kan. Okey. Saya dah beli ni dalam 3 tahun. Alhamdulillah lah dah besar macam ni. So siapa yang rasa nak minyak gamat, boleh lah tonton kat dia. Kat bawah. Betul gua tak ada air kenapa? Okay, kita tengok. Basah air tu, tak boleh tu. Ada wifi. Okey, mana? Mana? Sini yang masuk tu di sini. Tentu bawa tank. Happy birthday to Amanda. Happy birthday to you. Buka. Apa tu?
Okay, bye. Mili. Okay, bye. Okay. Oh, pergi mana? Bye. Mili. Orang pulau ya? Ni Kelantan celup, Kelantan celup. Masuk lagi. Ya apa ni? Eh, diorang selfie. Diorang selfie. Pose, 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 pose. Okay, pose, pose, pose. Bagi ikan. Bagilah fishball. Eh, asal sipah malam. Boleh tanya? Ya, betul. Habis guna bagi. Ni boleh. Pasal beli ni, pasal yang beli ni. Eh. Pakai gula-gula.